Pengerang, wakil daerah Kota Tinggi. Majlis Pemenang Pengerang atau MPP pada tahun ini mewakili daerah Kota Tinggi bagi menyertai Majlis Pembalasan dan Perakhiran Hari Kebangsaan 2024 peringkat Negeri Johor dan Ianya terdiri daripada 36 orang anggota. Seterusnya merupakan kontingen daerah Mersing mewakili daerah Mersing West Bengal. Mersing daerah Pantai Lestari. Kontingen daerah Mersing diangkutai oleh 3 orang peserta yang diketuai oleh Encik Muhammad Aminuddin Hamzah bin Khairul Azri, terdiri daripada pelbagai jabatan dan agensi kerajaan di daerah Mersing. Diikuti oleh Majlis Daerah Tangkak, Wakil Daerah Tangkak. Kontingen ini diketuai oleh Amaran bin Makno Alayus Bedu dengan kekuatan anggota seramai 33 orang. Seterusnya daripada Pejabat Pendidikan Islam Daerah Kulai mewakili Daerah Kulai melangkah penuh keyakinan. Kontingen guru-guru agama dari pejabat ini Daerah Kulai yang mewakili Daerah Kulai, kontingen diketuai oleh Muhammad Hisham bin Sa'adun dengan kekuatan anggota seramai 36 pendidik berbaris seka dengan kemeja putih yang melambangkan keikhlasan dan kesucian hati. Diikuti oleh Majlis Daerah Labis. Kontingen yang mewakili Majlis Daerah Labis telah mengenakan busana baju Turun Songkek dan baju Melayu Teluk Belanga bersamping ikatan bunga diserikan dengan sentuhan warna Jalur Gemilang dan diketuai oleh Ahmad Helmi bin Udin Elias Fuzi dengan kekuatan 36 orang. Diikuti oleh Pejabat Risda Negeri Johor. Kontingen ini diketuai oleh Encik Nur Azli bin Mahadi dengan kekuatan anggota seramai 34 orang. RISDA komited dalam menjadi agensi peneraju yang berdaya maju untuk kemajuan pekerja kecil serta memacu masyarakat pekerja kecil makmur dari sumber komuniti. Seterusnya, Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia Johor. Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia Johor telah menghantar kontingen perparisan seramai 36 orang, terdiri daripada 22 orang pegawai lelaki dan 14 orang pegawai wanita yang diketuai oleh Encik Muhammad Syaiful Anwar bin Muhammad Suhaimi. Seterusnya, daripada Lembaga Kemajuan Johor Tenggara atau Kejora, kontingen dari Kejora disertai seramai 36 orang anggota yang diketuai oleh Encik Yusri Han bin Yusaf. Kejora merupakan badan berkanun persekutuan yang telah tubuhkan pada 1 Jun 1972 berdasarkan Akta Lembaga Johor Tenggara 1972. Diikuti dengan Lembaga Pertubuhan Badan Negeri Johor. Kontingen warga kerja LPP Negeri Johor yang diketuai oleh Encik Azrul bin Muhammad Hamim dengan kekuatan anggota seramai 39 orang. Kontingen seterusnya mewakili Majlis Amanah Rakyat atau MARA. MARA merupakan sebuah agensi bawah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW dan ditubuhkan pada 1 Mac 1966, terdiri daripada 31 orang ahli dan diketuai oleh Encik Razif